Nampak controller. Lah, dia tak ada playback ke? Aku ni tak ada. Phone. PTSD. Yeah. Okay. Plus lah, memang kena duduk depan lah. Taktik dia 4-4-5 eh. 4-5 lah. 4-3-4. Dia 5-7 laps kan? 4-5. 4-3. Aku guna 3. Medium dulu lah. Medium dulu. Eh, kau drop ke A? Bodoh apa kau buat? Kau ambil budak Eva sepatutnya laju ke? Boba laksa. Boba dengan laksa. Tapi dah ingin aku dah makan Maggi boba tu. Dia Maggi goreng. So dia spicy sweet. Sweet spicy. Ya soup. Kan. Aku dah try so, bapak. Terus aku nak terus aku kereta tanda siap. So last aku try yang tu. Oh tu sedap. Yang goreng sedap. Pasal dia spicy spicy. Hah? Ada. And that one because aku, agaknya pasal aku tak ice kot. Kalau aku tak letak ice okey lagi. Okey je. Because it says can be served cold, so yeah. Yeah, because of the boba. Is that it? Tomahawk lagi laju eh on the street. Hmm? An hybrid. Semua kena indicator tu. Oi, lajunya naik dan 62 ni. Eh, apa naik 62 aku tak try lagi. Sama lah. Woi, ten, hanjir. Dia menes off kot, laju dalam corner. Dulu kena pakai. Tu ada guna Audi. Audi dah ada ke? Audi yang BGT. BGT. Oh, okay.
Haji. Kereta tu top time, so should be fast lah. Oh, awalnya aku break. Okay. Aku tak boleh jumpa breaking point. Dia sit a bit lower compared to the McLaren for some reason. Buat lagi sikit masalah ni. Tama lah. Kan kau sorang je tu. Oh shit, sorry. Aku potong lah. Pakai medium je tu. Factor 3 tu aku tak tahu mana lose time. Good. Oh, pakai controller. Oh, I thought you were joking. Nayang dia punya controller input kot. Button wheel lagi banyak. Mana jalan medium, freaking medium. Ini dirty air, bodoh. Bye bye. I'm pulling away. Apa dia? Saja. Sama Izzah katanya aku tak tahu dia akan tinggal macam ni. Eh, kalah tu. Nak apa kalah tu? Empat kali kalah. Kau rasa? Aku baru ingat ABS week. Patutlah aku break trade je mulai macam. Aku terus masa aku lupa. Patut aku macam apa aku break straight je mai. Aku pun teringat jap. Aku pelik lah, aku tak return ni. Aku punya ABS week. Okay, fine. But this is a good time to experiment. Teach me theory. ABS week lagi-lagi ke tak? Oi, laju sangat, laju sangat.
come on. Hold on. The boy is pulling up. Aku just kena control brake dia. Ui. Kau pakai sub ke? Tapi ABS weak, so aku boleh lah apa aku break straight je. ABS weak. Aku mau apa siapa. But aku letak dia brake bias belakang. Okay, okay lah sikit. Tak terlupa. Macam tak apa. PO3 bapa. Sampah siap. Under 10 laps tu aku ingat. 8. Kau ingat apa AC? Forza pun boleh. Oh ya, yeah. Ya, yeah. Forza. Asyik. Kita go sekali lagi. This time with ABS default. Bodoh tu. Going again. Tak nak tahu. Bukan baru-baru ni yang komen menu tu. Yelah, big bug. Ingat singa. Hmm.
the person. Apa? Number. Oh, break. Sebab aku tak tersundul dia. Patutnya boleh. Repeat. Repeat, repeat. Sense why you have two tire compound untuk daily race. Dia dapat isi-isi aku. Kereta aku tunggu bersihkan. Tak straight lah. Macam nak dia. No. Pak straight line jangan harap. Kereta ni lagi laju dia straight line kau rasa? Kena awal, break awal lah. Tak lah kereta lama, break macam cheese. Sebab punya audio tak pick up by the seat. Aku disable untuk kasih minat. I heard that you've done sick fuck. I think
I know you said the other one. No need, no need to hide it dah. Habis kok. Tak ada habis dia dah. You said something else but never mind. Kalau aku tak sedar tak apalah. I don't care anymore. I haven't slept for 24 hours already though. Kereta kau tak, kereta kau ada downforce tak apa ke? Kereta ni downforce apa je sangat? Tak dapat. Lambat yang terlalu. Power sangat terlalu, sorry. Tak ada apa-apa makan je. Lepas ni dua ni. Woohoo. Yeah. Aku overshoot, sabarlah. This guy is not famous for his turning capabilities, though. This class. This car of this age. Compared to the cars of now. Nanti, oi. Lo gila lah. Dah memang kereta aku slow. On goodness, kau rasa? Kita akan kau. I can't carry as much speed as you, you know? Kalau boleh potong ni balik, apa susah sangat. Eh, mana tahu dia tiba-tiba bindit kat depan ni. I'm Master Predictor.
and prediction milestone. SR. Oh. Yelah, aku guna SRT Tomahawk yang sekali. Jom. Eh, 919 boleh. Wow. 919 eh. And also aku ABS week. Hehe. Sekejap tu. Completely forgot ABS was on week. Aku drop. Ah? Aku drop from P2 to P5. Apa dia? Okay, sekali lagi. Using the same car, but ABS on default, please. Kau kena sontot ke apa? Kau kena sontot ke apa siap? ABS week. Taking dia pisang tu. Jadi yang nyeris. Sedih saya kau. Di awal lah kereta ni. Tak because of the stop speed, because of tadi carry the damage. Mana?
guide is, well, it is the hand that you do stuff with. Equinox Sky Time, okay. Kalau aku drop berapa ni? Shouldn't be doing this, but eh, naik. The fuck? Mari kita zero. Peju. Apa dia? Baru break sedap sikit. Tak ada break straight ni. Kena ingin mungkin maybe it's a lesson. Apa dia delete? Ten. Thank you.
aku should. It's lah, dia nak cuba overtake dari outside. Yang downhill corner mengat straight eh. On the back straight. Lepas dia hambatan. Tak, dia pergi wide sangat. Aku kan tak asal. Eh, dia nak pergi wide. Dia lagi situ. Flu pula dia. Eh, dia pun kena penalty. Dia kan gak ada aku pun. Yang kedua. Woi, straight je. Siapa? Siapa? Porsche not bad kat track ni. Porsche baru. The 919. 919 lah. Memang sampai mati lah. Itu tu sampai mati siap. DTS situ. Thank you.
aku weh. Ada masalah connection situ. Oh, somebody's internet is hanging by a thread. Kan dah habis ke dia punya tu, tu. Tak. Master plan. Not one. Thank you.
Oh, Sigar tak ada. Sigar dah pulang ke? Very low on throttle, I should then pass the time. Understeer.
let's not use the Group C again on Kuasi. Downforce is not enough. About 2 seconds of lap slower, but then again I'm not that good here yet. Grip myself, make the car rotate a bit to compensate the lack of turning cornering capability. Shit. Well, there goes my DR again. That's a lot of time there. Alright, that's end for today's stream. So, do not use Group C cars unless you are okay with yourself, probably, or someone in the top tier. Me, no good here, this car. I was too confident. But yeah, thank you for watching the video. See you guys next time. Bye bye.